Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Ya, kami adalah kami adalah spy sebenarnya. Kami adalah detektif. Jadi, ya, apa di kawasan atas tu, apa yang kita kena buat, banyak ah, banyak kita tukar baik-baik pegang tu semua. Saya akan cakap ke office ni. Ah, baik-baik di atas tu kita kena banyak tukar, dah banyak lama tu. Ya betul, pipe getah. Baikannya di atas tu menggunakan pipe getah. Ya betul. Kalau boleh kita menggunakan argentum. Ya, banyak pipe yang kita perlu tukar di atas ya. Kerana banyak yang pocok. Ya betul. Waktu saya akan beritahu office, dana semua. Lepas ni kita boleh pergi ke meeting sama dengan YB ya. Ya, kita rasa kita kena panggil pengarah. Ya. Kenapa ni? Kenapa ni? Apa tu? Cik. Ya. Kenapa? Tunggu je, Cik. Ha? Panggillah pada Tuan Kamau. Kenapa ni? Kenapa ni? Ada orang yang mencurigakan dekat dalam kawasan penjara ni. Ha, panggil. Dekat dengan basketball court ni, Tuan. Ha, panggil. Kami dah sibuk tadi buat pipe di atas tu. Ya, dah berapa-apa lah ni. Ha. Buat pipe punya smart tu. Cik, macam mana boleh masuk dalam kawasan penjara ni? Kami dah seminggu duduk dalam ni. Ya, yeah, betul. Betul. Cukup besar pipe tu, Rp. Banyak. Ini satu penjara ni, awak ingat apa? Nak kena buat dia untuk makan satu hari ke? Makan saya. Ya, yeah, betul. Tuan, okey, Tuan. Muka awak ni macam abadul lah. Ni, muka dia ni. Ya, dah ramai cakap macam tu. Ini kawan saya. Ini partner saya. Ya, kenapa ni? Ha? Kenapa ni? Ya, ni siapa ni pula ni? Kami dah seminggu kat sini membuat pipe-pipe di atas ni. Banyak yang bocor. Ya, betul. Banyak ni penyelayang kat sini. Tapi suara ni macam secam lah, Tuan. Suara apa pula ni? Boleh saya ni, boleh tunjuk pipe dekat mana? Apa? Boleh. Jom. Tak ada masalah. Jom. Ya, ikut saya. Ikut ke mana? Tu beg awak bawa tu beg apa tu? Ini beg apa? Sapri. Ya. Dengan kita tipu ke apa ni? Ha? Itulah tu. Dalam ni semua ada lah alatan saya. Energi semua saya. Pastikan dah. Saya. Dekat mana? Energi, bread pack semua ada. Tuan jangan banyak cakap. Ikut kami. Pipe ke nak awak nak pergi uji bakat ni? Itulah tu. Kami dah seminggu duduk dalam ni. Kami mandi semua siap kat dalam ni. Ya, betul. Kenapa kami tak dapat info apa-apa pun ni? Awak baru datang hari ni. Anggota polis, bukan anggota penjara. Ya, betul tu. Bukan anggota pipe. Yang awak tahu. Jaga sikit, abang. Siapa kerja pipe? Awak ke kami? Ya, betul tu. Jaga sikit, abang. Baju merah tu. Ya, kenapa? Apa nama? Baju merah tu apa nama? Apa nama saya? Jaga. Jaga apa? Okey dah. Okey. Dia apa? Nama saya. Ya. Awak nak tahu nama saya kenapa? Nak kenapa awak? Kami polis, kami nak tanya lah. Nama saya Yunus. Yang tu kawan saya, Sabri. Sabri. Sabri terjun. Ui, Sabri. Kenapa member awak ni? Sabri. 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 Tangki. Ini Sabri. Pipe dia. Hei, ini tangkinya, tangki. Oi Sabri, naik sini. Sabri. Pipe dia sapu tak tutup. Kenapa? Apa lagi nak tahu ni? Pipe ni nampak ni panjang ni.
Ni. Oi. Aman ni. Kekuatan yang kami buat ni adalah 140 kilo pun tak ada tangan pecah. Ya betul. Ini akan menyambungkan semua tandas dan juga dapur yang ada kat dalam penjara ni. Dan segala pembentung di dalam bilik semua akan disalurkan. Tuan ni nama apa? Oh, by the way, nama saya Inspector Kamal. Ah, nama saya apa tadi? Yunos. Bagus. Yeah. Ini kawan saya, Sabri. Partner saya, Sabri. Eh, kan? Saya Yunos. Krimler yang kita kejar tadi, yo. Oh. Itu motor siapa tu? Itu bukan Krimler. Ni, ah, itu kejar. Bawah tu. Itu lah, ikut. Tak, stop ni, ni. Okey, lagi, lagi, lagi. Tunjukkan saya paip lagi. Boleh ni? Nampak ni? Ni. Ah, ni atas ni pula ni. Pula ni. Ni. Oh, so, kerja. Oh, nampak. Kerja awak dah settle ke belum? Apa? Kenapa kelasa ni? Dah settle ke belum kerja awak ni? Eh, minggu depan kena kena datang lagi. Ya, ya, ya. Minggu depan kena datang lagi. Ah, banyak lagi ni. Pipe tak cukup. Tak cukup stok. Nak kena pergi kedai hardware. Oh, so kawan nak kena keluar ni. Spang kota. Irit ni. Eh, hey, Sabri, sekejap lagi kita nak pergi Medi mana? Dia ni kerja pulang. Jangan pergi Medi Terbrau. Medi Terbrau? Haa, Medi tu ikut sampai ke pintu ni, pintu depan eh. Haa, boleh, boleh. Kita lapar sangat ni. Oh, cik. Cik, tadi kat orang mana, cik? Apa tu? Apa? Kat mana? Indah Water. Kenapa ada tuan sangat? Indah Water? Haa, ya. Haa. Awak ingat kami ni kerja logi ke apa? Haa. Bukan, kan? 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 Bukan, bukan, bukan. Jangan samakan company logi dengan kami. Saya ingatkan Indah Water. Ke awak ni, Syabas? Syabas tak ada, tak ada. Syabas, apa ini switch dah siap main pipe. Bukan. Syabas tu Syabas. Mana kami nak tumpang kereta ke? Eh tak apa, kita jangan kaki, jangan kaki. Kita dah banyak, ni seminggu dah kita duduk je. Kita kena jangan kaki. Kena elok dengan kaki kita. Ah. Saya rasa memang tracker ni dia ikut awak lah. Apa dia? Iyalah. Saya berhenti. Nampak dia gerak lagi. Jalan, jom. Kita kena jalan terus ni. Jangan pandang belakang. Ha? Mari. Jangan pandang belakang. Kita straight lah. Ah, tu, dia berlari mahal lagi tu. Dia berlari mahal lagi tu. Ah, by the way, kita punya jagi Medi nak order apa yang Medi ni? Ah, Sabri? Saya nak Mata koma. Apa nama ni? Snacker box. Snacker box. Ya, dan juga cheesy wedges. Bila lah saya nak ni? Eh, jadi kita pergi Starbucks sekali lah. Sini je, cik. Haa, panggilan kepada ni. Awak nak buat pandai pula. Kami dah seminggu duduk sini, tahu lah. Kami dah seminggu duduk sini. Kami tahu lah jalan-jalan di sini. Mana penyelayah-penyelayah ke dalam ni? Sekejap, awak bagi pesan kat panduan ni. Pasal banyak komplain lah pasal ni. Diorang tak tutup air bagai. Ya. Baik. Oh ni eh? Ya, ni lah penyelayah ni. Eh, ya. Awak ni kalau boleh jaga ni paip air semua eh. Susah kami pula nak kena repair bagai. Tahu lah. Awak dengar tak? Ha? Sepak kepala paip tu. Awak dengar tak dengar? Ya. Pergi buat lah. Ha, jangan lupa gosok gigi. Mulut apa tayuk tu? Pergi buat. Saya pun bau kan. Mulut cepat tik. Ya, betul. Umur air longkang ke? Eh, mana warden yang jaga penjara ni? Tidur. Semua. Oh, semua tidur? Di luar. Saya rasa dia kat luar tu. Dia ni. Apa nama dia tu? Yang hitam tu mana? Warden penjara tu? Ah, tu. Kat pintu tu. Tu kot. Oh, ni? Mustakmal. Mustakmal? Ah, ni. Mustakmal. Ni, warden Mustakmal. Ah, jom. Warden Mustakmal. Warden Mustakmal. Hantar kami ke depan.
Yeah, man. Selalu hantar ni, tak nak hantar pula kau ni. Dah makan lah? Yeah. Oh, dah makan lah? Jom ikut kami pergi setapak. Yeah. Eh, Cik, apa bawa pun nak habis je, mustakmal. Agak, Jom, panggil kita punya Grab lah. Baik. Eh, apa tu? Ah, hello. Ah, Grab. Saya tu makan. Ah, saya di depan penjara ni. Tunggu tepi highway. Oh, ada. Ah, baik. Warden? Ya, Mac. Sabri. Warden? Belakang ni, Warden. Ya. Kita kena tunggu. Yeah, sila ikut saya, Warden. Warden kembali bertugas, Warden. Ya. Warden. Ah, ni kenapa lah ni? Ha? Dia nak ikut kami pergi Sabak ni. Dia shift dia tengah break sekarang ni. Ha, dia tengah shift break sekarang ni. Boleh tak? Ah, kami ni bawa ada pergi Sabak jap. Break right now, sir. Okey. Jadi kami hantar balik eh. Ni sekali dengan AR Badu ni eh. Ah, dia, ini partner saya. Oh. Awak jangan nak AR Badu saya eh. Eh, tapi aku tengok muka kau memang macam tu, Sabri. Hei, jom lah. Kita tunggu tepi away. Grab suruh tunggu tepi away. Weh, Sabak mana ni? Terbarat awak eh? Weh, cepat lah weh. Polis banyak pula dah. Dia orang stand by ni. Faster, man. Come on. What? Ah, ini Grab kami ya? Ha? Yeah, I think this is the Grab. Ini Grab kami ya? Dah siap kerja ke? Jom. Masuk. Car. How about our friend? One more. It's okay lah. Let him go. Let him go lah. Nice. Sila hantar kami ke seni show eh. Terima kasih. Di garas seni show. Abdi. Diorang keliling aku tadi. Apa tu? Tak boleh nak okey-okey, tak boleh nak cakap apa-apa pun. Nak gerak tak boleh. Pandai-pandai lah kau main. Ah, Grab berapa Grab eh? Tak apa. Kerja dah siap kan? Ah. Yeah. Nanti cukup pula kita bayar gaji. But nice sir. Masih eh? Eh, sekarang ni macam mana? Tak tahu macam mana ni. Sekarang ni aku dah rimas nak pakai benda ni untuk tukar baju jap. Eh, buat apa? Mek, donor dia? Eh, saya dah. Bila Grand tu masa sebelum start, lagu background tu apa nama tajuk? Sekejap, aku tengok sekejap. Soul Chef. Jom. Mascot McDonald. Yeah, kenapa? Asyik.
Bank itu dom. Tak payah. Eh, ni macam ni? Ni kalau selisih dengan polis sekali lagi, pisang. Macam mana kita sama engkau? Kalau kita masuk, dan tu lah nak keluar balik. Ya, doh. Nak tolong kau memang tak boleh, doh. Melainkan kalau kau dapat lari, bagi tepi pagar. Kita boleh ambil kau. Ya. Berapa bulan kau kena? 50 bulan. Amai. Amai betul lah. Kau tarik keluar. Dah lepas je? 50 minit, 50 bulan. Apa dekat dalam lagi? Jangan sebut nama bapak aku, Chiko. Ha? Weh, kat korang ada GPS kan? GPS lah. Kat korang lah. Ada GPS kan? Ya. Yeah. Alamak, polis tunggu tepi jalan lah. Oh, shit. Bahaya ni. Macam mana tu lah. Saya tak tahu lah. Han, jana? Biar. Ha? Han? Han nak buat macam mana? Dia pergi base kapak lama je. Masa kita boleh ambil dekat bagar. Eh, Han. Buka bagar, Han. Bagar depan, Han. Mana? Pakai belakang-belakang lah. Jangan depan. Depan banyak polis tu. Weh, macam ni. Aku nak apa? Tidur dalam ni, ya. Sekejap ke? Aku nak lelap sekejap ke? Tunggu sekejap, eh. Change up.